Pemuda PKREMK dan Parti Amanah Negara menawarkan khidmat bantuan guaman kepada mana-mana peserta Hartal Doktor Kontrak yang berlangsung di seluruh negara. Hari ini, EMK melalui kenyataan Biro Profesional dan Biro Guaman dan Undang-Undang berkata, mereka memberi sokongan kepada para pegawai perubatan kontrak kerajaan atas tuntutan jaminan pekerjaan dan faedah yang sewajarnya melalui protes tersebut. EMK juga mengecam sebarang tekanan oleh pihak atasan yang mengancam akan mengambil tindakan tata tertib terhadap mereka yang menyertai protes aman yang dianjurkan. EMK juga menuntut supaya pihak berkuasa dapat menghormati hak-hak kebebasan mereka. EMK sedia menawarkan khidmat bantuan guaman kepada mereka yang diancam dengan sebarang tindakan undang-undang akibat daripada penyertaan dalam protes aman. Pegawai perubatan kontrak kerajaan telah membentuk sebahagian besar frontliners yang bertungkus lumus melawan wabak COVID-19 di negara kita sejak tahun lepas, kata kenyataan itu.